Untuk video kali ini, Nelly nak kongsikan kenapa ceramide adalah ingredient yang hebat. Yang pertama, ceramide mampu menjaga kelembapan kulit kering dan irritation. Function ceramide ni adalah untuk mengunci kelembapan kulit sehingga mengelakkan daripada kering dan mendapat iritasi. Kedua ialah memperlambatkan tanda-tanda penuaan kulit. Contohnya, garisan halus dan kerutan. Jadi, kalau nak kulit awet muda, carilah produk yang mengandungi ceramide. Ceramide ni, dia boleh digunakan di kulit yang sensitif. Selalunya, orang yang kulit sensitif ni, kulit dia sangat-sangat dry and tak hydrated. Salah satu punca kulit sensitif ialah tak cukup kelembapan dalam kulit. So, orang-orang yang kulit sensitif pun boleh pakai produk yang ada ceramide untuk mengunci kelembapan kulit. Ceramide ni pun dia baik untuk kulit yang berjerawat. Punca adanya jerawat ialah sebab bakteria, penumpukan kotoran dan produksi minyak yang berlebihan yang menyebabkan pori-pori tersumbat. Produk yang mengandungi ceramide dapat melindungi kulit daripada bakteria dan zat asing lain untuk masuk ke dalam kulit. Okey, itu je untuk video kali ni. Video ini disediakan oleh Piprof.